Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Pada 21 Ogos yang lalu, SK Camp Lapangan Terbang telah mengadakan Karnival Mega Probank Peringkat Kebangsaan 2023. Karnival ini telah menjalinkan kerjasama dengan Kementerian Pendidikan Malaysia, Jabatan Pendidikan Negeri Kedah dan Pejabat Pendidikan Daerah Kuala Mudayan, menggabungkan 18 sekolah di Zon Utara dan 12 panitia di SK Camp Lapangan Terbang. Aspirasi memacu transformasi pendidikan. Jom! Saya berada di Pus Panitia Bahasa Melayu. Panitia Bahasa Melayu menyediakan satu aktiviti yang menyeronokkan, iaitu jejak kata. Ketua Panitia Bahasa Melayu ialah Cikgu Aziza binti Muhammad Mahusin. Jom! Kini saya berada di kios Panitia Pendidikan Islam. Panitia Pendidikan Islam telah menyediakan satu permainan tradisional yang mengambil kenangan, iaitu Tenteng Jawi. Ketua Panitia Pendidikan Islam ialah Ustazah Halimatullah binti Ibrahim. Panitia Bahasa Inggeris telah menyediakan satu aktiviti yang mencabar minda, iaitu Tongue Twister. Ketua Panitia Bahasa Inggeris ialah Teacher Shantimati, anak perempuan Ramanathan. Fuzzy Wuzzy was a bear. Fuzzy Wuzzy had no hair. Fuzzy Wuzzy was a fuzzy was he. Siapa bilang matematik itu susah? Sini saya berada di hadapan Bus Panitia Matematik. Aktiviti yang diadakan di Bus Panitia Matematik ialah Math Mart. Ketua Panitia Matematik ialah Teacher Renoga, anak perempuan Raja Sekaran. Panitia Bahasa Arab telah mengadakan aktiviti yang sangat menarik, iaitu Lu'bah Salamu wa Tu'ban, iaitu artinya ialah Adam Ular. Ketua Panitia Bahasa Arab ialah Ustaz Abdul Muttalib bin Karya. Azuri, Sabahul Khair. Sabahul Nur. Assalam. Ketua Panitia Sains ialah Cikgu Nur Faradila binti Kamal. Hai Amsyar, apakah aktiviti yang diadakan di Pus Panitia Sains pada hari ini? Pada hari ini, Panitia Pus Sains kami akan mengadakan tindak balas asid dan alkali model gunung berapi. Baiklah, terima kasih Amsyar. Panitia yang mengambil bahagian dalam karnival ini ialah Panitia Moral. Panitia Moral telah mengadakan aktiviti yang sangat menarik, iaitu menjawab kuis online. Ketua Panitia Moral ialah Cikgu Muhammad Faizal bin Cik Ani. Sebagai rakyat Malaysia, kita perlulah mengenali sejarah Malaysia. Kini saya berada di hadapan Bus Panitia Sejarah. Panitia Sejarah menyediakan satu aktiviti yang menarik, iaitu Kenali Malaysia. Ketua Panitia Sejarah ialah Cikgu Faridah binti Abdul Hamid.
melepaskan tekanan apabila kita singgah di panitia muzik. Panitia muzik telah menyediakan aktiviti yang sangat menarik iaitu karaoke santai. Ketua panitia muzik ialah Cikgu Nuriza binti Ismail. Goy goy tenang dapat satu lagu. Nyanyi bagi betul bang berpadu. Makan pulut korma pacung. Nanti dapat satu cok. Kembali lagi kita di kios yang seterusnya. Kini saya berada di kios Panitia Pendidikan Seni Visual. Panitia Seni Visual telah mengadakan aktiviti Spin of Art. Ketua Panitia Pendidikan Seni Visual ialah teacher kita anak perempuan Sufiah. PSV mewarnai dan mencerai kehidupan anda. Ini adalah pemukul kuku kambing. Ketika ini, saya berada di kios reka bentuk dan teknologi. Panitia reka bentuk dan teknologi telah mengadakan aktiviti cuba teka siapa saya. Ketua panitia reka bentuk dan teknologi ialah Cikgu Aziza binti Mohamed. Fatiah, cuba teka siapa saya. Ia ialah flyer muncung virus. Dia digunakan untuk memegang bahan atau komponen kecil. Dan bus yang paling mendapat tarikan paling banyak di karnival pada kali ini ialah bus PJK. Bus PJK menyediakan satu aktiviti yang menyeronokkan iaitu Motion Adventure. Ketua panitia bus PJK ialah Cikgu Muhammad Hazaini bin Hassan. Hidup sihat dengan bersukan. Kemeriahan sepanjang Karnival Mega Pro Bank 2023 bagi peringkat kebangsaan. Semoga dengan adanya karnival seperti ini, kita dapat memupuk semangat membaca di kalangan murid-murid. Akhir kata, we believe we can fly, we believe we can reach the sky. Salam Pro Bank, aspirasi memacu transformasi pendidikan. Bye.